dikenali sebagai Parlimen Bandau sebelum persempadanan semula dan tambahan kawasan Parlimen Sabah. Kawasan pilihan raya yang meliputi Dewan Undangan Negeri Dun N5 Matugong, N6 Bandau dan N7 Tandik ini membentuk satu kawasan parlimen iaitu P168 Kota Marudu. Kawasan Parlimen Kota Marudu yang berkeluasan 2,282 km² ini menempatkan penduduk sebanyak 99,998 orang. Kota Marudu kaya dengan kepelbagaian budaya dan etnik seperti Dusun, Tobilung, Kimaragang, Rungus, Lingkabau dan Sonsogon di mana masing-masing mempunyai sifat serta fahaman budaya yang unik. Pada PRU ke-14 yang lalu, Datuk Seri Panglima Dr. Maximus Choniti Ong Kili mewakili Barisan Nasional BN mengalahkan calon dari Parti Cinta Sabah PCS Dr. Paul Porodok, calon dari Parti Harapan Rakyat Sabah HR Datuk Michael Mahab serta calon dari Parti Warisan Sabah Warisan Barlus bin Mangabis. Datuk Seri Panglima Dr. Maximus Choniti Ong Kili mengekalkan kemenangannya di Parlimen Kota Marudu dengan majoriti undian sebanyak 1,774. Datuk Seri Panglima Dr. Choniti Alliance Maximus bin Ong Kili ialah anak watan negeri Sabah berasal dari Kampung Karanaan, Tambunan, Sabah. Beliau pernah berkhidmat sebagai pengajar dan penyelidik sambilan di La Trobe University, Australia dan berjaya mendapat Doktor Falsafah PhD dalam bidang pembangunan ekonomi. Beliau memulakan kerjaya politiknya sebagai wakil rakyat di Dun Langkon dan kemudian dilantik menjadi pembantu Ketua Menteri Sabah. Kini beliau merupakan menteri di Jabatan Perdana Menteri Hal Ehwal Sabah Sarawak.